<applause> السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين إياك نعبد صراط الذين أنعمت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد ايها المؤمنون اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون Yang dimuliakan uh, Tuan Cafe kita Yang dikasihi Al-Fadhil Ustaz Khairul Basri Al-Hafiz, uh, pengerusi dan imam kita pada pagi ini Seterusnya seluruh ahli jawatan kuasa Surah, uh, masjid Muslimin, Muslimat, Muslimat tak ada Muslimin yang dirahmati Allah sekalian Pertama dan selama-lamanya, marilah kita memanjatkan kesyukuran Setinggi-tingginya kehadirat Allah Kerana dengan izin dan limpah kurnianya Pada pagi ini, kita semua dapat bersama-sama berada di kafe ini Dalam majlis kuliah subuh kita dan Alhamdulillah saya mengucapkan terima kasih pada pihak kafe ini kerana inilah kali pertama dapat kuliah subuh di kafe. Selalu saya ni di kafe ni minum pagi saja. Tapi Alhamdulillah di sini tuan-tuan dapat InsyaAllah tuan-tuan akan dapat dua santapan Iaitu rohani Dan mungkin insyaAllah selepas ni adalah nampak pinggan tu macam ada lah ya. jadi mudah-mudahan dunia pun kita dapat akhirat pun kita dapat jadi pada pagi ini <coughs> suka untuk saya membacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kali ini saya memilih satu hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat besar Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Zar Al Ghifari radhiyallahu anhu Abu Zar adalah seorang sahabat yang sangat terkenal dengan sifat tawaduk dan seorang yang sangat kuat beribadah Abu Zar ini merupakan satu-satunya sahabat yang sangat berani mengisytiharkan keislaman dia ketika keadaan di Mekah dia pun ke awal dakwah Nabi kita faham bagaimana kebanyakan para sahabat asabiqunal awwalun sahabat-sahabat yang awal meluk islam ini mereka terpaksa merahsiakan keislaman mereka demi untuk keselamatan kerana tekanan kepada islam tekanan kepada rasulullah tekanan kepada para sahabat di peringkat awal itu kita semua maklum sangat ketat dan sangat kuat dalam keadaan ketika di Mekah tak boleh sebut nama Muhammad, tak boleh sebut nama Islam. Siapa yang sebut je nama Muhammad, Islam ni, akan diseksa bahkan sampai dibunuh. Ada yang dibunuh. Jadi, Abu Zar Al-Ghifari ni, dia sangat berani, dia telah datang daripada kampung dia yang bernama Al-Ghifar. Al-Ghifari ini nama tempat. Dia, dalam kaedah bahasa Arab ni kalau kalau kita jumpa perkataan mula dengan al dia habis dengan i itu merujuk kepada tempat Al-Ghifari. Jadi boleh kalau tuan-tuan kampung bahagia kira ni. Al-Kampung Bahagiai. Al-Peraki Dia kalau Al hujung dia Awal dia, hujung dia I Itu merujuk kepada tempat Itu yang ada yang sahabat Nabi Digelar Al-Yamani Ya kalau kita di Malaysia ni Al-Malizi Jadi semua tu Kalau dia mula dengan Al Di hujungnya dengan I Itu merujuk pada tempat Dan Abu Zar nama betulnya bukanlah Abazar eh, ataupun Abu Zar. Itu nama panggilan. Kerana Nabi dia suka dia tak suka panggil sahabat ni dengan nama. Melainkan Rasulullah bagi gelaran. Gelaran ni biasanya Rasulullah tengok. Tengok apa kecenderungan sahabat tu. Apa perangai pelik sahabat tu. Apa kesukaan dia. Maka baru di apa di gelar apa mengikut itulah nama betul Abu Zar ni ialah Jundub bin Junadah itu nama betul dia dia ni berasal daripada satu kampung yang disebut Rifar Rifar ni dia dekat dengan kawasan Taif dia adalah jalur perjalanan perdagangan daripada Mekah ke Syam Syria lah hari ni. Jadi siapa je nak pergi, orang Mekah nak pergi berdagang ke Syam, ke Syria ni, dia mesti menempuh kampung Rifar ni. Rifar ini adalah satu perkampungan yang mana penduduk dia ni kerjanya ialah uh, lanun. Depa ni semua perompak, perompak padang pasir. Kampung tu semua... Kerja dia... Dia memang... Sebenarnya kalau kita tengok... Geografi manusia ni dia... Apa ni dia memang kalau satu kampung tu... Meniaga... Biasanya dia akan satu kampung tu semua orang meniaga... Kalau satu taman tu... Kita dengan kerajaan... Dia akan berkumpul semua... Satu yang... Di Ipoh tu ada taman orang pencen dia panggil. Taman orang pencen. Jadi taman tu memang dulunya orang kerja semua, lepas tu bila pencen serentak semua pencen. Ha. Jadi kritikal lah masjid tu kalau depa pencen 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 betul, ini pencen tak pernah betul. Ha kritikal sikitlah tempat tu. Macam kita ni macam Taman Seristia kan. Taman Seristia tu terkenal sebagai tempat orang orang yang dah bersara duduk situ. Jadi macam itulah kelompok manusia ni biasanya dia dia akan berkumpul. Jadi di kampung Rifar ni pekerjaan utamanya ialah orang di situ semua jadi perompak, lanun, lanun padang pasir. Termasuklah sahabat besar ni iaitu Abu Zar. Abu Zar dia ni penduduk Rifar ni pula satu satu kebaikan mereka ialah dalam riwayat dia sebut mereka ni dia tak mengamalkan agama menyembah berhala. Orang Rifari ni dia tak sembah berhala. Kita tahu orang Taif ni dia ada beberapa kelompok dia. Ada yang menyembah berhala, ada yang tidak menyembah berhala. Tak menyembah berhala ni dia panggil etis. Etis ni maknanya dia tak tak dia tak percaya kepada adanya agama. Jadi orang Rifar ni dia tak percaya. Maka dia pun tak sembah berhala. Pun begitu, Abu Zar ni satu-satunya orang di kampung itu yang mula tertarik hati dia dengan Islam. Diriwayatkan bila diberitahu ada seorang mengaku jadi nabi di Mekah, Abu Zar ni dihantar sepupu dia. Ada riwayat Muslim kata dihantar diantar adik dia. Ada riwayat lain kata diantar sepupu. Kalau ikut apa ni Sayyidina Ali yang meriwayatkan dia kata dia hantar sepupu dia. Dia hantar sepupu dia untuk pergi tengok betul ke dah lahir nabi. Betul ke ada orang yang mengaku jadi nabi di Mekah ni. Maka dia hantar dia pergi untuk dapatkan maklumat. Tapi tak banyak maklumat yang dia dapat sebab masa tu di Mekah ni special brand dia ramai. Sebab masa tu awal lagi kan Islam ni baru nak baru nak bertapak kalau ikut dalam apa ni apa sahih muslim disebut Abu Zar ni orang yang ke-14 atau ke-15 yang masuk Islam. Maknanya dia antara terawan lah masuk Islam. Jadi kita kena faham orang awal masuk Islam ni penyamun. Nah, ini hidayah Allah. Ya? Hidayah Allah. Sebenarnya sahabat-sahabat Rasulullah ni kalau kita tengok latar belakang dia, ialah zaman tu pun masyarakat tu pun dipanggil jahiliah. Jahiliah ni bukan tak reti membaca. Bukan tak reti menulis. Dia pun dah ada SPM apa semua dah ada dah. Ya. Tapi mereka ni runtuh dari segi moral mereka. Runtuh dari segi akhlak. Runtuh dari segi kepercayaan mereka. Ha. Kalau kita kalau kita kata jahiliah ni dia tak pandai baca, tak reti menulis, tak betul. Sebab masa tu, Masa tu ahli sirah kata di Mekah dah ada dah sistem peparitan yang bagus. Dah ada sistem perbankan, ada dah. Ya? Cuma yang jatuhnya ialah nilai-nilai kemanusiaan. Jadi latar belakang para sahabat ni memang bermacam-macam. Ada sahabat yang kita tengok dia bekas samsi, ketua samsi macam Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu sebelum masuk Islam. Dia ni ada satu perangai dia. Setiap pagi dia suka naik ke Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais ni kira bukit yang paling berpengaruh lah. Kalau kita pergi ke Mekah hari ni dia dekat dekat dengan Ajiat. Dia dekat dengan Safa dan Marwah ni. Sekarang ni atas dia ada istana. Itu Jabal Abi Qubais. Dia suka naik ke Jabal Abi Qubais dan Umar ni setiap pagi dia tu dia naik ke atas dia akan cabar. Dia akan cabar. Dia kata siapa di antara kalian yang ada di bawah ni yang berani bertumbuk dengan aku. Ha. Tak ada pasal-pasal apa je. Orang pagi-pagi pergi cari kedai makan, makan roti canai, cari kawan dia tak. Dia cari musuh tu. Ya. Dan Umar kata sebelum Siapa-siapa yang nak naik ke ni Bertumbuk dengan aku ni Aku nasihatkan dia Eloklah dia jumpa ibunya dulu Kerana belum tentu dia akan dapat jumpa ibu dia selepas ni dia kata. Itu ayat dia Bongkaknya dia Sombong dia ni Ya Sombong Tapi dia ni Sekerah-kerah hati Umar Dia tunduk dengan dua huruf je Taha Dua huruf je, je dia tunduk Ini nama Hidayah Begitulah Abu Zar penyamun besar. Allah, ya, Allah menentukan dia ni masuk Islam dan dia datang daripada Rifar dalam keadaan seorang-seorang. Bila sepupu dia pergi, sepupu dia tak dapat banyak maklumat tentang uh, tentang nabi baru ni sebab ketika tu tekanan sangat kuat. Jadi dia, dia pun balik. Dia balik, dia beritahu. Dia beritahu kepada Abu Zar dia kata, memang dia dah nabi yang akhir zaman yang, yang yang apa nabi yang yang telah lahir itu dah ada dah tapi aku tak dapat maklumat banyak sebab aku tak berani sebab tekanan sangat kuat jadi Abu Zar dapat maklumat tak berapa tak berapa lengkap dia pun ambil keputusan untuk dia pergi sendiri dia pun pergi dia pergi seorang diri ya dia pergi dan dia duduk di Masjidil Haram kalau riwayatnya dia sampai dia tak dapat jumpa Nabi. Sehinggalah sebulan dia duduk dalam masjid. Tak dapat jumpa Nabi. Sebab dia tak tahu, dia tak tahu mana masa tu ada 15 orang dia ikut Nabi ni, tak tahulah siapa yang mengikut Muhammad ni sebenarnya. Ya. Jadi dia nak cam orang tu 30 hari. Dia kata aku tak makan melainkan aku minum air zam-zam je kita ni memang kalau tak makan tak apa janji jangan tak minum insyaAllah ada minum ni boleh boleh hidup so pagi ni tak payah makan lah kita minum je lah ya? jadi sehinggalah suatu ketika dia jumpa satu kelompok sahabat tengah bercerita-cerita tentang Nabi dan dia tertarik dengan seorang lelaki-lelaki yang bernama Sayyidina Ali dia pun follow Ali ni. Ali pun tahan dia. Buat apa ikut aku? Dia kata, kamu ni siapa? Dia kata, aku ni daripada kampung Rifar. Orang orang Mekah ni bila sebut orang Rifar, dia takut. Dia sebab, ialah ketua penyamun kan? Kampung penyamun. Ha, kira tiga line lah. Kita kat sini panggil tiga line lah. Ayanda, Ranting 33, Cenduang Balai apa semua tu kan? Ya? Ha, macam tu lah. Jadi, dia kata aku daripada Rifar. Aku dengar kamu cerita pasal satu lelaki lelaki yang mengaku jadi nabi. Boleh bawa aku jumpa dia? Kata boleh. Kalau niat kamu baik boleh, tapi dengan satu syarat. Syaratnya ialah kalau kamu ditahan nanti, kamu jangan kaitkan aku. Sebab masa tu orang takut. Aku boleh bawa kamu nanti kalau kamu kena tahan sebab kamu ni muka tak familiar dekat Mekah ni. Kalau orang tahan kamu, jangan kamu kaitkan dengan aku. Aku jalan depan, kamu ikut belakang. Tak adalah orang tahan dia sampai dia di depan Nabi. Bila sampai di di rumah Nabi, ada dua ayat kata di rumah Al-Arqam, Abi Al-Arqam. Nabi tanya dia, kamu daripada mana? Dia kata dia daripada Rifar. Apa tujuan datang? Dia kata aku nak masuk Islam. Dia pun mengucap syahadah dia ucap syahadah lepas dia mengucap syahadah nabi suruh dia balik nabi memang kalau orang datang daripada jauh masuk Islam nabi tak akan bagi dia duduk kat situ rugi nanti Islam ni tak dia lambat berkembang kalau semua duduk kat Mekah tu lambatlah Islam ni berkembang nabi kata baliklah kamu nabi kata maknanya dia duduk dengan nabi beberapa hari nabi ajar dia Islam ni apa semua dan nabi suruh dia balik Nabi kata kamu kena sampaikan dakwah kepada kaum kamu. Dia kata saya tak nak balik Rasulullah. Saya tak nak balik sebelum saya mengistiharkan keislaman saya kepada Quraisy. Ha, dia, dia nak pergi melafazkan syahadah sekuat-kuatnya depan Kaabah. Nabi kata tak boleh, sekarang ni tak boleh buat macam tu Nabi kata. Tunggu dulu. Ini bukan masanya. Dia kata, tak boleh Rasulullah, saya ni kepala penyamun saya tak kisah dia kata. Ini bukan dia ni Abu Zar ni dia bukan zaman tabu masjid apa bukan. Dia memang dia dia rompak satu kabilah. Satu kabilah datang niaga dia rompak. di kata saya tak ada masalah di kata saya nak pergi juga dia kata. Nabi pun tak dayalah nak tahan dia, dia pun pergi depan Kaabah. Dia pun mengucap syahadah. Bila mengucap syahadah ni datanglah pemuda-pemuda lasak Mekah ni Quraisy musyrikin datang pelupuh dia sampai dia pensan sampai dia pensan kena pelupuh hmm. dalam riwayat kata datanglah Abbas Abbas ni pak saudara Nabi Abbas ni orang dia rendah-rendah je dalam riwayat rendah-rendah je bapa kepada Abdullah bin Abbas Abbas masa tu tak Islam lagi penyamun ni Islam dulu daripada Abbas walaupun Abbas ni ada pertalian dengan Nabi ada pertalian dengan Rasulullah sampai sampai mati tak beriman dengan Rasulullah Abu Jahal Abu Lahab ya jadi Abah datang Abah kata kamu semua ni kamu tahu tak siapa yang kamu pelupuh ni dia kata yang kamu belasah sampai ni kamu kenal ke dia siapa dia ya, kami tak kenal dia tapi dia ni kurang ajar dia kata dia berani bawa agama baru depan kami dia kata kata Abbas dia ni ya, datang daripada kampung Rifar. Bila sebut Rifar, berubah lah. Semua tak berani nak sentuh dia dah. Oh, dia kata. Ayah anda ni, dia kata. Ya. Dia kejut lah dia. Ya. Dan dia pun tak berani. Semenjak itu, mereka tak berani pegang. Tak berani sentuh dah Abu Zah. Ini. Ya. Kemudian bila nabi tengok bila Abu Zar makin lama makin makin keadaan makin susah makin teruk nabi pun perintahkan dia supaya dia segera balik. Tak boleh lama ni penyamun ni duduk sini nabi kata. Ya. Habis rosak dakwah aku besok ni nabi kata. Ya. Nabi kata kau baliklah. Kamu pergilah berdakwah kepada kaum kamu. Abu Zar dia balik. Dia tak jumpa nabi lepas tu. Sampai nabi hijrah ke Madinah. Baru dia jumpa. Dia dia datang ke Madinah setelah dia tahu Nabi hijrah, apa dia buat? Dia bawa satu kampung dia. Penyamun-penyamun ni. Ya. Dia bawa semua. Penyamun ni. Satu kampung yang asalnya penyamun ni semuanya masuk Islam. Semuanya mengucap syahadah depan Nabi, berbai'ah depan Nabi. Hmm. Hebat dah Abu Zar ni. Ya. Jadi kalau kita tengok penyamun jangan kita terus hukum dia. Kita belum tahu lagi. Ya nak hukum zahir boleh lah ya? ha. jadi itu bagaimana kisah Abu Zar Abu Zar dia ni terkenal sebagai satu orang yang mana dia ni jenis dia dia tak boleh terima pendapat orang tapi orang kena terima pendapat dia ha, itu perangai dia sebab tu kalau kita tonton tengok ada banyak hadis-hadis yang berkait dengan Abu Zar ni berkait dengan jawatan. Berkait dengan jawatan. Antaranya ada satu hadis lain riwayat Bukhari. Mafhumnya Rasulullah kata Abu Zar satu hari aku duduk sebelah Nabi. Aku duduk sebelah Nabi kemudian Rasulullah memanggil aku. Ya, dan Rasulullah kata, wahai Abu Zar, ya. Sesungguhnya kata Nabi, aku amat menyintai kamu seperti mana aku menyintai diriku sendiri. Nabi kata Abu Zar, aku ni sayang dekat kamu macam mana aku sayangkan diri aku. Ha, tu, Nabi nak tunjukkan sayang dia kepada sahabat. Oleh itu kata Nabi, aku berpesan kepada kamu dengan dua perkara. Pertama nabi kata janganlah kamu meminta jawatan. Karena kamu orang yang lemah nabi kata. Ya. Nabi kata kamu ni orang lemah. Janganlah kamu minta jawatan. Yang kedua nabi kata janganlah kamu terlibat dengan pengurusan harta anak yatim. Nabi kata dua ni nabi pesan pada Abu Zar jangan minta jawatan. Jangan terlibat dengan pengurusan harta anak yatim. Kenapa hadis lain ada lagi termasuk hadis yang kita nak baca ni pun berkait dengan jawatan juga ya sebab Abu Zar dia asabiqun al-awwalun orang awal masuk Islam bila Nabi sampai Madinah Nabi jadi ketua kerajaan Nabi hantar orang ni pergi ke Yaman berdakwah orang ni jadi amil di sini orang ni jadi apa namanya gubernur di sini orang ni Nabi bagi semua orang jawatan Hatta orang yang baru masuk Islam pun Nabi bagi jawatan. Orang baru masuk. Orang baru yang masuk Islam ni contohnya Amru bin Al-As. Amru bin Al-As ni dia asalnya pemimpin besar Quraisy. Dia ni antara menteri kabinet Abu Jahal Abu Lahab. Orang kepercayaan Abu Jahal Abu Lahab. Tiga hari lepas dia masuk Islam, dia datang Madinah dia masuk Islam. Lepas tiga hari Nabi tu hantar dia jadi gabenor. Wah, bukan kecil jawatan, gubernur ni besar jawatan dia. Bila bila Abu Zar tengok benda ni dia tak puas hatilah. Dia tak puas hati sebab kenapa dia tak diberi jawatan? Ha. Kenapa dia tak dapat jawatan sedangkan orang lain dapat? Kalau kita hari ni ya. Orang lain dapat jawatan, kita tak dapat jawatan. Ataupun bertanding kalah. itu buah parti barulah kita. Nah, itu perangai kita tapi sahabat ni tak dia jumpa Rasulullah dia minta sendiri ya Rasulullah bagi aku jawatan nabi jawab awal-awal innaka daif nabi kata sungguhnya aku tengok kamu ni daif kamu ni lemah nabi kata ya dan ini adalah amanah nabi kata kamu tak lalu nak memikulnya nabi kata jadi ada banyak hadis yang berkait dengan Abu Zar ni tentang jawatan. Kenapa Nabi larang Abu Zar ni pegang jawatan? Teruk sangat ke Abu Zar ni? Ha? Abu Zar ni memang itulah tadi dia ada satu perangai. Dia ni tak boleh terima pendapat orang. Tapi orang mesti terima pendapat dia. Ada beberapa riwayat lah kisah bagaimana dia ni memang mementingkan pendapat dia je. Jadi tak tak boleh orang jadi pemimpin orang ni. Antaranya satu riwayat satu hari dia bergaduh. Abu Zar ni pernah bergaduh dengan Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ni pun sahabat besar Nabi. Kisahnya ialah dalam satu mesyuarat dibincangkan tentang strategi peperangan. Saya tak ingat perang apa. Mereka bincanglah apa strategi yang nak digunakan dalam perang tu. Kemudian Abu Zar bangun. Abu Zar bagi pendapat. Pendapat Abu Zar ni tak dipersetujui oleh Bilal. Sebenarnya bukan Bilal aja semua orang tak setuju tapi tak berani nak sebut depan Abu Zar ni. Tapi Bilal ni berani. Bilal kata tak boleh pakailah strategi kamu ni. Kita kena cari satu strategi lain. Riwayat mengatakan selepas itu Abu Zar bangun. Abu Zar bangun. Dia makinya Bilal bin Rabah. Dia kata, eh, hey, dia kata, eh, hey, dia kata, apa nama ni, lelaki kulit hitam, dia kata. Ya, yang lahir daripada rahim si hitam, dia kata. Bukan dia maki kawan tu je, mak kawan tu dia maki je. Ha, ni. Ni ada jenis orang macam ni, dia bila dalam meeting, dia tak boleh terima pendapat orang pendapat dia je ada juga orang macam tu di sini saya tak tahu lah tapi saya dengar lebih kurang je ya? memang ada orang macam tu dia pendapat orang dia tak nak pakai pendapat dia mesti pakai ha. kemudian Bilal bangun lah Bilal bangun dia kata demi Allah kata Bilal aku tak akan maafkan kamu melainkan Rasulullah maafkan kamu dulu oh, Bilal pula dia bagi benda tu jadi besar. Sebenarnya boleh je settle kat situ. Tapi bila ni dia tahu Nabi sayang kat dia. Dia kata aku tak akan maaf kamu. Dengan kata-kata tu aku tak maaf. Melainkan kita jumpa Nabi, tengok apa Nabi nak bagi kat kamu. Bila pun tinggalkan mesyuarat, karipap yang ada pun dia tinggalkan. Ya, Sebab dia pun bergegah pergi rumah Nabi. Abu Zar ikut belakang. Abu Zar ikut belakang. Abu Zar ni sebenarnya nak settle luar mahkamah tapi tapi <laughs> tapi kawan ni tak boleh dia kata. Apa-apa hal dia kata dengan Nabi? Tunggu tunggu dia kata. Apa hal dengan Nabi? Dia kata aku tak boleh kat sini. Dia kata, Kamu dah maki aku, dah maki mak aku. Ya. Jadi pergilah mereka ke rumah Rasulullah. Sampai ke rumah Nabi. Ya. Bilal pun mengadulah. Bilal kata ya Rasulullah, kami baru lepas mesyuarat, tak habis mesyuarat lagi. Dalam mesyuarat ni kami bincanglah apa strategi yang nak guna dalam perang ni kemudian Abu Zar bagi pendapat, aku menyanggah pendapat dia, dia marah aku, dia kata kamu si budak hitam dan daripada rahim yang hitam, daripada mak yang hitam bila dengar macam tu merah padam lah, muka Nabi Nabi marah, Nabi memang tak suka orang orang jenis mengutuk-ngutuk fizikal orang ni, Nabi tak suka jangan kutuk orang tu hitam ke putih ke, hitam ni bagus tentu kan sebab dalam bahasa Melayu man, hitam ni aja dikaitkan dengan mani, hitam mani. Putih mana ada orang kait apa? Tak ada. Ha. Ya. Kalau hitam orang kaitkan dengan mani, hitam mani. So, berbanggalah yang berkulit hitam ni, tak ada masalah apa. Ya. Jadi Nabi pun tengoklah kepada Abu Zubair. Ya, Nabi kata demi Allah Nabi kata, aku akan membela nya sampai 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 hari kiamat Nabi kata. Nabi kata kamu jangan hina dia ni. Walaupun dia kulit hitam bila bin Rabah ni, ya. Bibir dia tebal, rambut dia keriting macam Maggie Tapi dia ni Nabi kata aku aku pembela dia sampai sampai akhirat nanti. Nabi kata. Jangan kamu usik dia. Maknanya Nabi marah, Nabi tak suka. Abu Zar ni rasa bersalah lah dia. Bila dia dah terlepas cakap macam tu. Ya. Jadi apa Abu Zar buat? Satu hari Abu Zak tengok Bilal bin Rabah dia dalam perjalanan nak pergi melaungkan azan. Dia duduk, dia berdiri depan, kemudian dia baring depan depan Bilal ni, dia letak pipi dia dekat tanah. Dia kata, "Wahai eh manusia yang mulia," dia kata. Pijaklah pipi aku ni," dia kata, sebagai ganti kepada. Ni kalau kamu tak perhati kau pijaklah." Begitu sampai dia nak minta maaf. Ha. Sampai begitu. Ya. Itu kisah dia dengan Abu Zahra. Ada kisah kedua, riwayat daripada Muslim. Ini berlaku di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Ketika Sayyidina Uthman jadi khalifah. Maknanya Rasulullah dah wafat Disebut, satu hari Uthman bin Affan ni dia panggil lah. Dia panggil apa, kabinet dia ber, bermesyuarat. Jadi, nak mesyuarat ni dalam satu bilik, di luar ni ada Abu Zar. Abu Zar tengah duduk di luar bilik. Jadi, orang-orang yang datang nak pergi mesyuarat ni, nampaklah Abu Zar. Dan mereka pun beritahu lah pada Osman. Dia kata, ini Abu Zar, dia kata, sahabat Nabi. Alangkah bagusnya kita panggil dia sekali dalam mesyuarat. Osman dah tahu dah penyakitnya. Osman memang tak nak panggil dia. Tapi sahabat-sahabat ni kata, panggil je lah, tak apa. Mungkin dia boleh bagi pendapat. Ya? dia boleh bagi pendapat dia sahabat orang yang tawaduk memang dia terkenal sebagai orang yang tawaduk ya akhirnya Uthman pun terpaksa ikutlah keputusan majoriti kata nak okey lah, tak apa nak bawa lah dia pun masuk dalam mesyuarat itu muzakarah tu dibincangkan masalah macam mana orang yang orang yang kaya dia ada harta yang banyak dia dah keluarkan zakat dalam masa yang sama baki harta dia tu masih banyak lagi dia simpan untuk dia, dia sendiri dia jadi dia ni orang tawaduk dengan orang tawaduk ni dengan dengan duit ni dia tak boleh dengar lah banyak ya kata sahabat yang lain dalam ahli masyarakat yang lain dia kata kalau dia kaya dia banyak duit dia dah bayar zakat itu dah lepas lah tanggungjawab dia betul lah dia dah melepaskan kewajipan dia ada pun baki harta dia yang masih ada yang banyak tu itu hak dia lah ya Abu Zar bangun Abu Zar kata tak boleh Abu Zar kata dia bacalah dua tiga potong ayat Quran ya sahabat ni kata dak dia kata tak boleh kita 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 ambil zakat dua kali pada orang orang kaya itu zalim tak boleh zakat tak boleh kena dua kali sekali je Abu Zar tak puas hati dia ambil tongkat dia dia hempuk kawan dia hempuk kawan ni dalam mesyuarat Oh ni. Ya. Usman kata dah tadi aku rapo dah. Jangan panggil dia ni. Kau <laughs> orang nak juga dia tak. Hmm. orang macam ni memang tak dipanggil mesyuarat sebenarnya. Ya. Kalau dia yang ada jatuh kuasa pun kalau dia tak datang tu kita ucap alhamdulillah lah. Ya. Jadi dia hempuk kawan ni dalam mesyuarat. Ha, itu, itu nak menceritakan betapa dia ni tak boleh terima pendapat orang. Susahlah jadi pemimpin macam ni pemimpin ni dia kena ber, kita kata apa berlapang dada. Kalau dia tak boleh berlapang dada, susah untuk dia jadi seorang pemimpin yang kuat. Ya. Kena terima pendapat orang lain. Jadi Abu Zaid itulah sebabnya Nabi tengok kelemahan dia di situ. Maka Nabi tak bagi jawatan dekat dia. Ya. Karena Nabi tahu, Nabi tengok sahabat-sahabat ni, ada yang kuat, ada yang lemah, Nabi tahu. Baik. Abu Zar ni juga ada dalam satu riwayat disebut Abu Zar Nabi pernah sebut kepada sahabat tentang peribadi Abu Zar ketika berlakunya perang tabuk ketika sahabat-sahabat semua dah sampai di medan perang tiba-tiba datang satu orang dia memacu kuda dia dia yang paling lewat sekali dia paling lewat datang. Dari jauh Nabi nampak ada kelibat satu orang datang. Paling lewat. Nabi kata apa? Mudah-mudahan yang lewat itu adalah Abu Zar, Nabi kata. Nabi kata pada sahabat. Mudah-mudahan yang lambat ni Abu Zar. Bila dia dah datang dekat dengan Nabi, Nabi pun dah nampak raut wajah dia, dah boleh cam dah. Betul dia, confirm. Yang dah lewat itu Abu Zar. Ketika itulah Rasulullah berkata pada sahabat. Abu Zar tak dekat situ, Abu Zar kat depan sahabat cerita balik kepada Abu Zah. Kata Nabi, "Lihatlah kepada Abu Zar," dia kata. "Kamu tengoklah Abu Zar tu. Dia masuk Islam seorang diri. Dia datang perang seorang diri. Dia musafir ke mana dia tak ada orang nak kawan dengan dia. Dia jenis tak boleh terima pendapat orang. Sampai orang orang malaslah kalau boleh orang nak elak-elaklah dengan dia." Ya. Kamu tengok Nabi kata, "Abu Zar ni hari tu dia masuk Islam." Dia datang daripada Rifar tu seorang-seorang dia je. Ya. Hijrah pun dia tak sama dengan sahabat, hijrah dia pun sendiri. Kemudian Nabi kata tengok, dia datang perang pun sendiri. Nanti Nabi kata apa? Nanti Nabi kata dia akan mati bersendirian dan dia akan bangkit di Yaumul Mahsyar sendiri. Dia ni terkenal sebagai seorang yang dagang. Karena Nabi sendiri confirmkan dia memang dia akan macam tu. Ya, dan benda ni memang betul berlaku. Nabi kata dia akan mati sendiri. Dalam riwayat yang lain disebut satu hari Rasulullah duduk sama dengan sekumpulan sahabat. Nabi beritahu kepada Abu Zar ada kat sebelah Nabi. Nabi kata nanti Nabi kata akan ada di antara kalian ni yang datang ni dia akan mati seorang diri di padang pasir. Tak ada orang nak menguruskan jenazah dia. Dan jenazah dia dibawa ke tepi jalan, Nabi kata nanti, kebetulan ketika itu akan sampai sekumpulan orang mukmin. Ada kabilah yang orang-orang mukmin ni, dia dia dalam perjalanan terserempak dengan dia ni. Maka orang ni lah yang akan uruskan jenazah dia sampai dia ditanam. Nabi sebut benda tu. Tapi Nabi tak mention siapa dia. Nabi kata yang datang dengan Nabi pada hari itu. Abu Zar pun ada sebelah Nabi. Rupanya yang dimaksudkan oleh Nabi itu adalah Abu Zar. Abu Zar. Abu Zhar ni bila dia dah minta jawatan tak dapat. Dia ada macam kecewa sikit lah. Kecewa sikit pada sahabat-sahabat ni. Dia bawa diri dia. Dan riwayat kata dia bawa diri dia sampai ke sempadan Iraq. Dia bawa isteri dia, dia kata jom kita keluar, kita pergi ke kawasan pedalaman. Dia duduk di betul-betul kawasan pedalaman, tengah padang pasir, orang tak ada kat situ. Tengah dia dia nak berhijrah ni, dia jatuh sakit. Di padang pasir tu dia jatuh sakit. Sehingga dia sakarat. Sehingga dia sakaratul maut. Tengah dia nazak, isteri dia kata, abang dia kata, kalau abang mati kat sini, memang masalah besar lah dia kata. Siapa nak urus jenazah orang, tak ada langsung kat sini. Siapa nak urus jenazah ni, dia kata siapa nak mandi, siapa nak kapan, siapa nak semayangkan, siapa nak tanam. Kata Abu Zar, dia kata jangan kamu takut. Aku pernah dengar Rasulullah berkata, satu hari aku duduk dengan Nabi, dengan suku sahabat, Nabi pernah sebut. Nabi kata, nanti akan ada di antara kalian ni, yang mati di tengah gurun padang pasir. Tak ada orang nak uruhkan jenazah. Ya? dan aku cam nabi kata Abu Zar aku cam wajah-wajah yang datang hari itu pada pagi itu dengan nabi semuanya dah mati tinggal aku seorang je semua yang datang dengan nabi pagi itu semua dah mati dah tinggal aku seorang makna akulah yang nabi kata tu jangan kamu takut nabi kata dia Abu Zar kata nanti kalau aku mati bawa aku ke tepi jalan jangan tengah jalan langgar di lori ya bawa aku ke tepi jalan nanti ada sekumpulan orang mukmin yang akan kenal aku. Dia akan tahu aku ni sahabat Nabi. Dia pun akan uruskan jenazah aku. Ternyata isteri dia bagi tahu selepas dia mati bawa dia ke tepi jalan bertembung dengan satu kumpulan orang mukmin dalam pedag apa ni dalam perjalanan untuk berniaga. Mereka inilah yang uruskan jenazah Abu Zar. Jadi Abu Zar ni walaupun adalah kita ni mana nak cari manusia yang sempurna ya takkan ada orang yang sempurna Yang Maha sempurna Allah aja ya jadi sebab tu kita dilarang mengungkit ketidaksempurnaan orang lain tengoklah apa yang tak sempurna pada diri kita ni nah sahabat nabi yang begitu begitu orang kata apa dekat dengan nabi pun setiap mereka ni ada ada kelemahan ada kekurangan mereka tapi Nabi meraihkan. Nabi tak pernah mengungkit kekurangan mereka. ni. Bahkan Nabi sayang semua sahabat. Nabi sayang semua sahabat. Jadi, Abu Zar ni, dia meninggal dalam keadaan yang amat sedih juga lah. Keadaan yang disebutkan tadi. Bagaimana Abu Zar ni, kita tengok, walaupun dia seorang yang seorang yang kita kata tak boleh terima pendapat orang lain, tapi dia dia banyak juga meriwayatkan hadis-hadis Nabi. Dan dia terkenal sebagai seorang ahli abid yang kuat beribadah dia ni. Selepas dia masuk Islam je dia kuat ibadah. Ya, dan sehingga sahabat-sahabat kenal dia sebagai seorang ahli ibadah yang sangat hebat. Jadi kita boleh boleh lihatlah latar belakang sahabat ni sebenarnya kita tak kita jangan berpendapat bila sebut sahabat ni kita faham sahabat ni ada orang dia bila sebut sahabat dia ingat sahabat ni semua ulama tak semua tak semua sahabat tu alim ada sahabat nabi yang yang mereka ni ya menyumbang kepada Islam dakwah ni dalam bentuk yang lain kerana mereka tak ada ilmu ada banyak sahabat-sahabat nabi ni ya yang kita boleh tengok latar belakang mereka. Macam Khalid Ibn Al-Walid kita sebut. Dia bukan seorang ulama. Bahkan tak banyak hadis dia pun. Hadis riwayat Khalid tak banyak. Dan Nabi sendiri kata Khalid ni ya, dia jarang datang dalam majlis aku sebab dia ni Nabi suka hantar dia ke sempadan untuk menjaga apa nama perbatasan sempadan. Jadi Khalid ni ada orang kata Khalid ni dia hafal surah apa ni al-ikhlas aja surah lain dia tak apa eh, itu saya tak berani nak komen lah. teruk sangatlah kalau macam tu kan. surah al-ikhlas aja ni eh takkan surah al-ikhlas aja saya rasa lebih daripada itulah ya tapi ada orang kata macam tu nak menggambarkan dia ni bukan orang yang sebab tu kalau kalau tuan tengok pun dari segi dalam dalam apa ni kitab sahih bukhari sahih muslim Kenapa tak banyak hadis riwayat Abu Bakar, Osman, Ali? Tak banyak riwayat dia. Yang banyak riwayat apa nama ni? Abu Hurairah. Bahkan kita tengok riwayat banyak ni daripada sahabat Ansar. Oh Ansar. Anas tu orang Ansar. Ya. Sahabat dari Ashabiqun al-Walun ni tak berapa ramai yang meriwayatkan hadis yang banyak-banyak ni. Dan Nabi jawab dah benda ni. Nabi kata, Quraish, kebanyakan mereka ni adalah orang meniaga. Abu Bakar, Usman, Ali, apa namanya, Umar, mereka ni meniaga. Jadi, mereka tak selalu ada dalam majlis Nabi. Orang meniaga kan, sibuk. Ya? Jadi, Nabi dah sebut dah. Ada pun orang Ansar, orang Ansar, dia memiliki dia pemilik-pemilik ladang. Dia kerja dia, apa ni ladang kurma apa semua. Jadi banyaklah masa dia. Nah. Sementara nak tunggu pokok berbuah dia dia banyaklah hadir ke majlis Nabi. Ya, nah, jadi sebab tu kita kena faham di situ maknanya ilmu Islam ni dia bukan kepada identiti seseorang tapi kepada siapa yang berkehendak. Siapa yang kehendak benda tu dia akan dapat. Nah. Dia akan dapat. Jadi itu sedikit berkenaan dengan latar belakang sahabat ni. Untuk pagi ni cukup lah kot. Ya. Kalau SOP tak boleh lama-lama. Kalau kuliah maghrib sebelum masuk isyak. Seronok kuliah musim PKP ni. Sebab dia habis cepat. Hari tu saya ceramah satu tempat. Dia kata ustaz. Sebelum isyak ustaz kena berhenti. Eh tak apa saya kata. Kalau nak lima minit boleh saya kata. Saya berhenti. Sebenar. Ha. Dia ustaz ni yang seronok bila orang suruh berhenti. Itu yang seronok. Hmm. Jadi cukup lah pagi ni tuan-tuan. Terima kasih sekali lagi kepada tuan empunya kafe ni. Mudah-mudahan Allah limpahkan keberkatan, Allah murahkan rezeki. Ya. Yeah. Dan terima kasih juga kepada pengurusan masjid, Ustaz Khairul Basri dan semua sahabat-sahabat. Dan juga terima kasih kepada semua yang hadir pada pagi ini. Mudah-mudahan yang sedikit ini memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Saya mohon ampun, saya mohon maaf. Kita lanjut kata tersentuh mana-mana pihak, saya tidak berniat untuk menyentuh mana-mana pihak. Yang baik yang buruk itu telah datang daripada Allah. Kekurangan, kelemahan itu datang daripada diri saya sendiri. bilahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.